Tuh, dua, gantian. Gantian, Kak. Satu, bujur. Sok. Satu, iya. Dua, turun. Iya, turun, bujur. Dua. Ayo. So, latihan. Push up, satu. Woi, dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan. 10. Iji. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Oh. 1. Alam bujur. Sok, angkat. 2. Cok, tilu, cing cepet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Udah, siap si spek. Siap. Takbir. Takbir. Takbir.